Hakim di negara ini digalakkan menghasilkan penulisan ilmiah dan akademik bagi mengembangkan prinsip undang-undang di negara ini. Ketua Hakim Negara Tan Sri Tengku Maimun Tuan Mat berkata, dalam konteks penghakiman, keadilan bukan hanya berkaitan keputusan yang dibuat oleh seorang hakim, tetapi bagaimana sebenarnya keputusan itu dicapai. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran Journal of the Malaysian Judiciary Julai 2019 dan the Malaysian Judiciary Yearbook 2018.